semua. Hai. Terima kasih kerana menonton saya. Saya rasa saya dah buat dalam 5 video YouTube setakat ni. Dan terima kasih sebab awak semua melihat dan juga mengomen dan juga sudi menonton video saya sembang-sembang, video saya mengarut-mengarut, video saya tunjuk saya beli barang. Terima kasih. Saya amat hargai dan bila awak semua tengok video saya dan juga subscribe, like video saya rasa terharu sangat. Terima kasih tau. Terima kasih. Okay, hari ini saya nak buat unboxing untuk produk kosmetik dari Canmake Malaysia. Produk Canmake ni adalah produk yang agak terkenal di Jepun dan juga saya pun kenal produk Canmake ni melalui manga. Cik manga ya. Saya kenal produk Canmake ni pun melalui manga dan juga YouTube sebenarnya. Dan saya tahunya produk Canmake ni famous dekat antara produk-produk yang macam high brand, high price sikit lah dekat Jepun. Dan juga itulah kan. Tapi itulah saya pelik juga kenapa Canmake macam tak banyak sangat dijual di Watson. Sebab saya selalu nampak kek je. Padahal kek pun Jepun juga kan. Tapi itulah. Dan akhirnya kali ni saya berpeluang untuk mencuba produk dari Canmake. Jadi jom unbox bersama saya. Tada! Canmake Malaysia. Jom unbox bersama saya. Okay, produk pertama yang saya dapat ialah Canmake Tokyo Cream Cheek nombor 19. Shade 19 tu shade dia kot. Cantik. Dia macam lipstick pun ya juga kan. Lembut. Lembut. Saya rasa kalau kita dab-dab dekat pipi ni dia macam tak tumpuk-tumpuk lah. Sebab lembut. Tengok. Dah hilang. Saya rasa dia tak sesuai sangat lah pakai untuk lipstick. Dia sesuai pakai untuk pipi je. Sebab kalau untuk lipstick dia punya colour pigment ni tak kuat sangat. Jadi tak sesuai kot untuk pakai dekat pipi. Sesuai untuk pipi je. Sayanglah sebab saya dah pakai blusher, saya tak boleh test. Tak apalah, lain kali saya dah check dekat website. Harga blusher ni lebih kurang dalam RM32 satu. Mahal sikit. Harga dia dalam RM32 lah satu. Okay, kemudian saya ada dia bagi free gift. Setiap pembelian produk dia bagi free gift. Oh, cantik. Ada kad. Wow. Canmake 35 tahun. Oh, anniversary Canmake 35 tahun. Cantik. Lawa. Dan kemudian ada 2 eyeliner. Dan dua-dua eyeliner Canmake Quick Easy Eyeliner. Sama. Canmake Quick Easy Eyeliner. Nah, dia pucuk dia macam ni. Warna dia okey. Dia
matte finish rasanya. Matte finish. Yang saya pakai dekat mata saya sekarang Canmake lah. Saya pakai eyeliner dia tadi. Okay, eyeliner dia dia dry to matte. Sebab tak ada shine. Saya suka eyeliner yang dry to matte. Sebab kalau berkilat-kilat tu nampak macam tak cantik lah mata kita. Kalau dry to matte lawa. Oh ya, harga eyeliner ni RM30.91. Saya tengok dekat website lah, RM30.91. Cuba cari dekat Shopee ke, mesti lagi murah. Oh ya, Canmake ada kedai dekat Shopee ya. Teeni Shop Teeni Shop. Dan dekat Teeni Shop tu akan ada sale 35% untuk ke semua produk Canmake. Jadi kalau anda nak cuba produk Canmake, cubalah pergi ke Teeni Shop. Sebab rasanya sekarang kot dia ada sale 35% tu. Cuba pergi. Dan kemudian jatuh. Dan kemudian Canmake Marshmallow finish powder. Saya dah buka sebenarnya, tapi saya belum pakai sebab saya ada banyak lagi bedak, jadi saya tak nak pakai lagi lah. Cantik kan? Dan kreatifnya lah, dia letak benda ni tau dekat dalam kotak. Masa saya mula-mula unbox hari tu, saya ingatkan kenapa dia tampal benda ni. Saya ingatkan ini design dia bau ke kan. Rupa-rupanya kreatifnya dia tak nak bagi bedak ni goyang-goyang rupanya. Saya baru tahu. Tak ada. Ada span. Saya suka cermin dia. Cermin dia lawa. Cermin dia cermin yang berkualiti lah. Dan kalau anda semua tertanya-tanya apa yang saya pakai dekat mata saya sekarang ni, tada, inilah dia. Saya pakai Canmake Tokyo Perfect Stylish Eyes. Ada 5 shade dan ni shade A, ini shade B, ini shade C, ini shade D. A, B, D, S. Betul lah. Dan tengah-tengah ni shade E. Saya baru tahu. Apa yang saya pakai dekat mata saya sekarang ni, saya pakai eyeshadow ni lah. Saya terkejut juga tau sebenarnya sebab biasanya kalau eyeshadow yang dari Japan punya brand, biasa kalau yang saya pernah try lah, dia punya pigment tak lawa sangat tau. Sebab dia orang kan lagi suka kira-kira tu. Dia suka glitter-glitter. Jadi saya tak suka sangat. Lepas tu bila saya try ni, lawa juga rupanya. Dia punya pigment tu lawa. Tengok mata saya. Lawa. Suka. Ni dia swatches shade A, shade B, shade C, shade D, shade E. Dan dia punya eyeshadow ni sangat lembut tau. Sangat smooth je bila kita sentuh dengan jari tau. Saya suka sangat. Dan saya terkejut lah sebab bila saya swatch dekat tangan, swatches dia tak lawa tau. Tapi bila saya pakai berus, warna dia, apa orang panggil, outstanding. Apa? Warna dia lawa lah. Dan saya terkejut juga lah sebenarnya sebab eyeshadow kit. Saya pernah try eyeshadow kit dan tak best pun. Jadi saya pelik lah juga. Saya terkejut sebab Canmake best. Patutlah ramai pakai berbanding kit. Sebab saya ada eyeshadow kit, tak lawa pun. Saya tak tahu apa saya nak cakap sebenarnya, tapi itulah nak cakap. Okay, saya lupa nak bagi tahu harga. Eyeliner tu saya cek dekat website RM31.92 dalam RM32 lah. Bedak ni RM45. Kemudian eyeshadow ni saya cari tak jumpa. Saya rasa harga dia dalam RM42. Rasanya lah sebab
Yang dekat-dekat dengan dia semuanya dalam 40, 42 macam tu. Betul lah kot. Dan kemudian kemudian ini Canmake Mermaid Skin Gel UV SPF 50. SPF 50 plus PA+++. Saya tak guna lagi. Ni dia. Saya belum guna lagi sebab saya rasa buat masa ni saya dah tak ada seal Nampak tak? Tak ada seal. Saya ingat saya tak nak buka lagi sebab buat masa ni saya dah banyak sunscreen yang dah dibuka. Jadi saya tak nak buka yang baru lah. Kemudian last kali tak ada dah. Okay. Kemudian last kali ialah Canmake saya lupa bagi tahu harga sunscreen. Sunscreen UV RM45. Okay, kemudian saya ada dua highlighter, satu shade N01 dan satu lagi shade L01. Kalau L01 ni dia macam warna champagne gitu. Kalau yang N01 ni dia macam pinkish. Saya belum buka lagi, nanti saya buka kejap ASMR. Bencilah. Bukan macam tu. Saya cuba sekali lagi ya. Tak cantik. Mana nak buat ASMR? Ini dia. Ni. Dua shade ni. Saya rasa saya nak try saya nak try yang pink sikit lah. Pink ni sudah. Nasib baik belakang ada. Ingatkan hilang dah tadi kod dia. Yang pink ni N01. Saya nak try N01 lah. Lawa tak? Dia highlighter dia macam tak ada glitter sangat tau. Lawa. Dia ada sheen yang cantik-cantik tu je. Dia ada sheen yang kecil-kecil tu. Tapi dia tak ada glitter. Cantik. Lawa lah. Wow. Glitter bukan. Highlighter dia tak ada glitter. Saya suka highlighter macam ni sebab kadang-kadang bila highlighter yang ada glitter tu, dia macam glitter tu dia buat pori kita lagi jelas kelihatan tau. Sebab tu saya tak suka kalau highlighter yang ada glitter. Kalau highlighter macam ni saya suka. Sebab biasanya highlighter yang tak ada glitter ni dia tak buat pori kita nampak besar. Oh yeah, cantiknya. Oh wow, cantik.
Suka. Oh, saya belum bagi tahu Canmake. Harga glitter ni, harga highlighter ni harga highlighter ni RM60. RM60. Satu RM60. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. RM60. Ya Allah. RM60. Satu highlighter ni RM60. Serius lah. RM60 guys. RM60. Okeylah, itu saja unboxing dari saya. Unboxing untuk produk Canmake Malaysia. Kita rewind balik kita unbox apa? Okay, mula-mula sekali saya dapat free bag. Free pouch. Lawa dalam dia kain baldu macam ni. Kemudian 2 highlighter, 1 eyeshadow, 1 face powder, 1 UV sunscreen, dan juga 2 eyeliner. Okeylah, itu saja. Terima kasih kepada... Oh! Kalau anda semua ingin memenangi produk seperti ini dan juga saya tak tahu awak akan dapat macam ni juga ke atau yang lagi mahal daripada ni, sebab Canmake ada buat satu kontes tau. Canmake buat kontes untuk makeup look. Kalau awak nanti saya tulis dekat description box saya macam mana cara nak masuk kontes tu. Tapi yang pasti kontes tu awak semua kena makeup menggunakan produk Canmake ke macam mana. Tak guna produk Canmake pun tak apa rasanya. Cuma kalau awak makeup, tag Canmake dan nanti saya tulis dekat description box macam mana cara nak menang. Tapi yang pasti hadiah dia sangat lumayan, iaitu anda akan memenangi hadiah sebanyak RM500. Wow. Awak akan menang hadiah bernilai RM500 dan juga voucher Lazada atau Shopee macam tu lah untuk shopping. Best tau. Jangan lupa untuk masuk ya. Okay, itu saja. Terima kasih kerana menonton unboxing saya yang tak seberapa ni. Itu saja. Bye bye.